warahmatullahi wabarakatuh. Selamat hujung minggu, tuan-tuan puan-puan sekalian. Apa khabar semua? Okey, tuan-tuan puan-puan, clear ke suara saya insya-Allah? Baik, tuan-tuan puan-puan sekalian, saya doakan supaya semua dalam keadaan sihat dan sejahtera semua. Okey, tuan-tuan puan-puan sekalian, pada tengah hari hujung minggu hari Sabtu ini saya berhasrat nak unboxing tuan-tuan puan. Satu produk ataupun emas gold bar Masjid Nabawi yang alhamdulillah baru saja tiba ke rumah saya. Jadi sama-sama kita saksikan macam mana rupanya ya. Unboxing apa gold bar ataupun emas jongkong public gold, yang mana istimewanya ialah yang kali ini desainnya ialah daripada desain Masjid Nabawi. Okey, sama-sama kita tengok insya-Allah. Okey, tuan-tuan sekalian, sebelum ini banyak desain-desain yang telah public gold buat. Kalau tuan-tuan puan-puan mengikuti video-video saya sebelum ini, video-video lah saya sebelum ini, saya pernah buat unboxing gold bar yang design selamat hari raya, selamat hari Aidilfitri. Dan dulu public gold juga telah menerbitkan ataupun telah mengeluarkan emas jongkong ataupun gold bar Masjidil Haram. Okey, dan kali kedua ini yang terbaru ini ialah gold bar Masjid Nabawi. Okey, jom sama-sama kita tengok insya-Allah. Baik, tuan-tuan puan sekalian. Okey, kita tengok saya buka ni parcel yang baru tiba rumah saya tadi. Okey. Baik. Alhamdulillah. Okey, kita buka Okay. Bismillah. Okey, daripada sampul yang plastik ini, okey, dia masukkan dalam sampul ini, kemudian dia masukkan lagi dalam sampul yang sampul surat ni. Macam sampul surat ni, okey. Jadi kita tengok. Saya buka. Mana rupanya gold bar Masjid Nabawi ini? Okey. Ini tuan-tuan puan-puan sekalian. Okey. Okey, public gold bagi apa ni? Gold folder ataupun tempat kita letakkan emas . Baik, tuan-tuan puan-puan sekalian, dalam sampul ini juga ada resit dia lah. Ada resit. Baik. Okey, ada resipnya. Okey, tu pun sekalian, mari kita tengok ini. Okey, ini tu pun sekalian. Ini dia punya gold bar. Boleh nampak tu puan-puan Okey, saya buka gold folder ni ada banyak ada banyak dia punya tempat simpan emas lah. So kalau kita beli emas lagi nanti yang berbentuk gold bar macam ni, kita boleh masuk-masukkan boleh penuhkan kita punya plastik-plastik ataupun tempat letak gold bar ni. Okey. Jadi ini gold bar Masjid Nabawi. Okey. Ini 1 2 3 4 5. Okey. Kerana hari itu masa di-launch ataupun dilancarkan Gold Bar Masjid Nabawi ini, ada package yang murah, iaitu beli 5 keping akan ada dia punya potongan harga dia. Okey, kalau beli sekeping ni kalau tak salah saya dalam 300 lebih 350 kalau tak salah saya. Tapi kalau beli package 5 keping, kebetulan sewaktu pelancaran waktu itu, kita dapat dalam sekitar 290 lebih sahaja.
Okay, untuk gold bar ini, untuk sekeping gold bar ini, kalau kita beli 5 keping, dia public gold bagi potongan harga dalam 290, sekitar macam itulah. Okay, untuk sekeping. Okay, tuan-tuan boleh tengok lah. Okay, ini saya dekatkan sikit. Ini dia punya cut ataupun design gold bar ini, Masjid Nabawi. Okay, alhamdulillah baru sampai rumah saya tadi. Tuan-tuan boleh tengok. Ini ialah emasnya. Emasnya seberat 1 gram. 1 gram. Ini emas tulen, tuan-tuan puan-puan. Emas tulen 999. Okey. So, specialnya ialah kerana ada design inilah, design Masjid Nabawi inilah. Okey, design Masjid Nabawi. Okey, ini muka, ini bahagian depannya. Okey, bahagian depan gold bar ini. Okey. Dan ini bahagian belakangnya lah. Boleh nampak tuan puan? Mungkin tuan puan boleh komen. Mungkin saya kena dekatkan kalau tuan puan boleh tengok lebih jelas. Okey, dalam di bahagian belakang gold bar ini diletakkan apa? Dia punya apa? Dia punya detail emas inilah. Beratnya berapa, weightnya 1 gram, kemudian apa lagi saya tengok kemudian dari segi apa ketebalannya 0.6 mm, dari segi panjangnya ukurannya macam mana. Okey, okey, so inilah dia punya maklumat detail tentang emas ini. So gold bar ini ada sebanyak 5 keping sewaktu pelancaran itu. Tuan-tuan puan-puan boleh tengok tuan-tuan puan-puan boleh tengok dalam website Public Gold ataupun boleh pergi ke PG Mall lah. Okey, untuk melihat emas-emas ini. Okey. Okey, tuan-tuan puan-puan bagi tuan-tuan puan yang nak saya bantu untuk tuan-tuan puan dapatkan gold bar seumpama ini kan, sebenarnya macam-macam design lagi ada yang gold bar Masjidil Haram pun, gold bar Masjidil Haram pun ada yang kalau kita tengok masih ada apa dalam dalam website tu masih ada. Okey, tuan-tuan sekalian, bagi tuan-tuan yang nak mendapatkan emas fizikal seperti ini, okey, boleh hubungi saya. InsyaAllah saya akan letakkan maklumat di bahagian komen nanti. Okey, bahagian komen nanti untuk tuan-tuan tengok macam mana nak hubungi saya untuk tuan-tuan sama ada nak dapatkan emas fizikal seperti ini ataupun tuan-tuan puan-puan nak membeli emas fizikal. Okey, membeli emas fizikal seperti ini. Okey, insya-Allah saya akan bantu tuan-tuan puan-puan bagi mendapatkannya lah. Okey, jadi tuan-tuan puan-puan sekalian, kalau ada soalan di kalau ada tuan-tuan puan ada soalan boleh tulis di ruangan komen, insya-Allah nanti saya akan memberi respon. Okey, kalau bukan dalam live inilah. Okey, tuan-tuan sekalian, harga, okey, saya lupa nak bagi tahu harga sekeping ini yang detailnya adalah RM295 sekeping. Kalau beli 5 keping sewaktu pelancaran hari itu dalam RM1475. Itu sewaktu pelancaran awal-awal Kemudian saya ingat lagi sewaktu pelancaran awal-awal yang first batch tu dalam tak salah saya 5,000 keping tuan puan habis sold out hari tu juga. Kemudian dibuka fasa kedua. Okey, fasa kedua yang juga banyak sambutan yang dapat lah, yang saya tahu ramai orang berebut-rebut untuk mendapatkan emas gold bar ini. Dan hari itu Public Gold dia membuat dua cara, sama ada tuan-tuan puan boleh GIT. Maknanya kalau tuan puan di sini yang dah ada akaun Public Gold, akaun emas Public Gold, boleh buat akaun GAP tadi, akaun GAP Public Gold tu tuan-tuan puan boleh buat, boleh apply GIT. GIT ni maksudnya gold in transit atau maksudnya bukan GIT, withdrawal. Boleh withdraw, maksudnya tuan-tuan puan boleh untuk tukarkan emas dalam akaun tuan-tuan puan tu dalam bentuk fizikal. Okey. Itu satu cara. Yang kedua, tuan-tuan puan boleh terus pergi ke PG Mall. Ke PG Mall untuk terus membeli secara retail emas inilah. Dan saya hari itu saya buat secara terus di PG Mall di website PG Mall untuk membeli emas ini. Okey, puan-puan.
So tuan, saya fikir tuan pun sedia maklum tentang kepentingan kita memiliki emas seperti ini, ya. Kepentingan emas seperti ini ialah untuk melindungi harta kita lah, ya, daripada dimakan oleh inflasi, tuan puan sekalian. Okey. Daripada dimakan oleh inflasi. Okey. Berbeza dengan duit tunai, ya, yang kita ada. Duit tunai ini semakin lama semakin dimamah oleh inflasi, ya, tuan puan sekalian. Okay, tentang beza wang simpan wang tunai dengan emas ini, tuan-tuan boleh pergi ke YouTube channel saya. Saya ada berkongsi juga beza wang tunai, beza simpan wang tunai dengan beza simpan emas. Okey. Okey, tuan-tuan. So saya rasa setakat itu saja live hujung minggu pada kali ini. Tuan-tuan boleh dapatkan kalau nak saya bantu, okey, dan ataupun kalau tuan-tuan nak membuka akaun simpanan emas untuk anak tuan-tuan puan, tuan-tuan puan sendiri, boleh juga menghubungi saya, insyaAllah. Okay, so kita jumpa lagi tuan-tuan untuk live yang akan datang. Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum.